Inilah dia resepi yang ketiga kami bawakan khas untuk anda, iaitu telur udang. Telur udang. Telur berinti udang. Ya. Allah, senang sangatlah resepi ini. Kenapalah macam ni tiba-tiba hujung-hujung jadi senang? Sebab guest saya tidak perlu. Oh, salahkan guest. So, okay, kita akan siang udang ni. Kepala, buang kaki, buang baju, biar dia bogil. tidak berbaju ya. Lepas minta benda tak terlawat tau ni. Kita fokus tau. Ambil gunting, gunting tengah. Kita buang dia punya isi perut. Isi perut dia. Okay. Okay, so macam tu, faham? Okay, faham. Macam tu cabut. Oh, lah, senangnya. Macam tu. So, yang ni kita akan letak telur putih. Mesti tak pandai asingkan kan, dia boleh kuning dengan putih kan? Macam tu. Degil lah ni. Okay, kita perlukan satu je. Cukup. Ni simpan, jangan buang. Tak tinggal situ. Okey. Lepas tu kita letak ni, letak ambil dua sudu letak dalam ni. Okey. Dan secubit garam. Secubit garam. Dan secubit garam. Lepas tu kita urut. Kita urut dia, bagi dia macam ni kan. Tumpang jap, saya nak pakai benda ni sebab saya dah potong daun bawang. Dah siap ni. Pecah telur. Pecah telur. Bercinta kau ni, Dik. Pecahkan telur pun. Ini kalau aku tak tolong tadi, dah hangus udang tu tadi. Kan, nampak tak masuk haze kat sini? Baru je tengah-tengah, adalah tertengah sikit. Sebab nak masuk ni, udang ni masuk balik. Oh, okay. Letak secubit lada sulam. Secubit lada sulam. Lepas tu secubit garam. Lepas tu sedikit daun bawang. Cuka beras. Buka balik kuali tu. Letak minyak sikit. Tu. Macam mana kita dah tahu dia panas? Ni ambil ni. Letak sikit agak-agak. So, ini Haiz akan buat style macam lipat sebelah. Udang ni semua Haiz akan... Kawasan sebelah je. Lepas tu kita akan lipat je. Saya tak tahu lawak kan, tapi saya suka yang telur tengah, macam tak masak sangat kan. Tengah tu lebih lembik sikit. Daun sup kita potong. Okey, saksikan keindahan yang bakal berlaku ya. Ni.